berat 23.62 kilo. Iaitu Sotong Lover. RM1,000. Di tempat keempat, tempat keempat dengan berat timbangan 26.58 kilo. Bot nombor 7 di Kuritas. Membawa pulang wang tunai sebanyak RM1,150. Seterusnya, tempat ketiga dengan berat timbangan 27.69 kilo, membawa pulang wang tunai RM1,250 di bot 33 ke laut. Membawa pulang wang tunai RM1,350, berat timbangan 28.65 kilo, bot nombor 23, Lanun Johor. Timbangan paling berat untuk tahun 2014, Carnival Candat Sotong KAG, membawa pulang wang tunai RM1,500 dengan berat timbangan 36.7 kilo. Okey, siapa rasa tim dia? 36 kilo. The Craken. Malam sampai 7 pagi. Tanya, boleh jawab. Untuk pengetahuan semua, overall kesemua tangkapan kita pada hari ini, yang ada yang balik tak imbang, yang kami dapat timbang hanyalah dapat 420 kilo. Okey. Terima kasih. Selanjutnya dijemput Tuan Sai, Presiden Kelab AmBank Group untuk menyampaikan
hadiah untuk sotong terpanjang. Dengan panjang 78.5 cm dan 78.5 cm dijemput Noniza Bot 24. Membawa pulang set memancing dan wang tunai RM70. Di tempat ke-9 dari kumpulan Sotong Layer. Sotong Lebes 78.7 cm. Chan Siu Chun. Juga membawa pulang wang tunai RM70 dan set memancing. Di tempat ke-8, panjangnya 79 cm, daripada tim Squid Buster, Muhammad Aizan. Juga membawa pulang RM70 dan aset memancing. Di tempat ke-7, 79.2 cm, daripada kumpulan berat 66. Membawa pulang wang tunai RM80 dan set memancing. Balik muda! Di tempat ke-6, daripada kumpulan Sotong Leba, 79.5 cm, dan Yin Ying. Di tempat ke-5 dengan panjang 80 cm, juga daripada kumpulan Sotong Leba, Tan Hau Kwan. Dengan 80.3 cm, daripada kumpulan DMMA, Azirul. Membawa pulang wang tunai RM90 dan set memancing. Di tempat ke-3,
Boot 66. Dengan panjang 80.7 cm. Ah, dengar tu siapa dia kan? Memakai ni Ramli. Nombor pula wang tunai RM100 dan zat memancing. Tak bohong. Alhamdulillah. Bukan sambung, sambung terus. Di tempat kedua dengan 83 cm membawa pula wang tunai RM120. Squid. Chaser. Encik Shahrudin Osman. Dan juara paling panjang pada tahun ini ialah daripada kumpulan ke laut 87 cm membawa pula wang tunai RM150. Muhammad Hapizuddin Shapiq. Okey, diminta pemenang-pemenang yang pertama yang menang yang panjang tu, kumpulan terpanjang.